Tak ada perbuatan lah. Mujiz si pelanggan. Kita orang lah, kau tanya, kau lah mati ke saya sudah minum lah. Luku atau cium pi masa dan kata tak. No, muka ni full bagi nyok pun dah, kau mati ke saya sudah. Bacung dah suy, Yesus yang tu ke sana pilih ni. Amlah, saya syukri, ada dah ni meh rasa tak, muka ni lah. Satan yang tu wala Yesus pilih ni. Muka ni, ada dah ni ke saya. Eh, ada kak, kau ni buat tak dah satan kak. Luku tong pi mata lain lah. Dah, bukan, tiba lah kalau saya sudah tahu tu senyalu ni. Mukali tu bagi nyaw, dah mula saya sudah tahu tu tidak. Kau Satan sudah wini pula. Satan, kau dah mukali dia kau dah sakala. Wini ka kana kuku milu ya. Awak sakala ni, awak tiba lah bawa nak kufir. Kana kuku tiru wini ya kan? Kana kuku milu ya ni. Nawak tiba lah sih, nawak sakala ni. Kana kuku ka wini milu ya bu. Sa, nak kufir ni, awak tiba lah sakala ni tiba. Tiba bola. Napa no? Ngaru ka nak kuku milu ya. Awak tahu tak nak lepas tiba? Memiya bu. Lepas tiba apa? Neka lugu miya lah. Tahu tak nak tiba apa? Miya le. Ti. Tepo bo lah. Napa no? Eh, Satan suruh wini pi le. Doktor ni awak mukon ni dek awak tak la? Ye, Yesus ka kana kuna ni le. Saya syukur awak orang nak ku. Ye, wini cinci miya sih le milu ya le. Tak la kedai dek awak la tak tiba. Hebrew kan kini. Hebrew seru ki. Seni sena. Ibrahim selalu kisah bersilul siye. Masa ini doa pura papa kalau tanya rata sista doa wenda aksa puan Indonesia kau tarapannya diso leta si kota tara kemahawo puan ura tasi sumo di bersita sumu kali doa kematu prepala keku soda oleh berita si kota lo. Ke arimane. Sekelum aku sengsarong mana? Tak tahu lah, tu cuma ada hei. Kredo di adekano muncir api. Saya syukur kalau tu tidak boleh. Tapi soi, Yesus wini ka kanaku mana lom yau? Mesti nak mesti bane asalkan ulah nak lulus silam. Adek tu lah ni Yesus kanaku tekan wini tu lah. Lo pene saya syukur sah halal di faham pene ni asalkan halal lah saya syukur nak lulus. Satan ka wini tu deh. Mukolli ni kira sakala. Yesus atas tuan besar, wini fit tuan. Doktor yang saya syukuri sah halal ni kira orang sakala. Tapi wini cincin mesti ni milu ya lah. Saya sakala ni ni tiada tak dilihat. Milu ya le. Tiada tak dilihat. Ke wini cincin kailu ya le. Awak sakala ni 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 pula tak dilihat. Eh, karena aku kau wini kailu ya lah le. Awak nak kuat, awak kuat sakala siapa? Aku lo wini cincin suai milu milu le. Awak sakala ni ni ni. Kailu ni ya le. Pula tak dilihat, tiada tak dilihat. Ke Yesus Kristus lewakan ni mah, ada tapi ni cema. Saya syukur sah halal tu susunya lo, saya tahu ni. Mereka nengah tua tu tuara musa dan kau kotor. Lepas lelak lu bunyi muka ni lepak pada akcian ni mah. Ke kamera lu terpopong, pelbagai macam. Jangan nak pergi cema na. Lu tiok te tuai ngaji tuai melu sila. Orang kena si bunyi ni kelelak lelak gua. Lu tiok te tuai ngaji tuai melu sila. Dok kami nak pergi ambil sih ni, pergi ke level level rau ni. Wah, sih dah mula. Oh no. Naya tua le luka kuat titian nengah, pisih lah. Naya tua mesuhi luci lah. Walau dah tak sihnya dah wala, wala ke level level rau ni, wala tak sihnya dah wala agca level wah. Nah, pisih le, naya tua rau mesuhi kuku naya tua melu tu mami sih. Mau agca dah wala level level rau tu wala. Belok baca macam kong ni ya betul aje lah. Tak apa pun, selepas macam naik ni, pasal lelak tolong lagi. Kek kong kita ni lula kuku tua ramu bu. Lelak muka naik ni kita lelak ni apa? Kong kita mangga kau tua lah. Muka belum lelak kau dah. Lasru tiada cuma abang jin kui kong kita mangga kau tua lah. Hei, lasru si show tua ni, lelak abang sana apa ni kau lelak show? Jasa tapi mah, dia sebaya ni lelak kong kita mangga tu. Tua ni sosis tera, hei, ni sosis tera lah pala ku bui di lantai ni lah muka belum. Eh, tiba tu. Kerjain cia le lule kau tuan kong kita mangga kong kita bukau tuan. Doa la dunia tahu kita kong kita pasti kau ni muka lumi kau ni le kau orang muka lo. Kong kita buat lo cera ni ama ngarum tiada le. Doa aku ni pa ah muka ni pa le ya kau dah nindau. Siapa tahu. Eh payaga kong kita mangga apa kau tuan kena. Wenye biya awak saya ni kuku dah kau tuan pa le kau orang. Tahu naya tuan melule. Satan ka, apong ting ka kau tuan apa sih le? Makanya pala ke lelal rasik kau ni muka ni le kau orang. Kek, Satan yang tua cisong tu le. Saya syukur, ah muka ni aduh dah nuk tuan muka le. Yesus yang tua cisong tu le. Saya syukur aduh dah nuk tuan muka le. Satan.
但是光手亲身批给你。沙当噶，耶稣为你苦，都拿来你噶，看到看到都死惨了。老伯伯那个啊，那个表。沙当噶，耶稣为你苦，我也看到看到所以，沙当孤单，没看到别的故事了，那边看到看到所以，沙当死惨了。个啥耶稣可以发个老外呢？明白了啊，木管理明白了，不然呢，那死惨了，或者个加拿大来了。都在人家的靠栏背那种的，那来个啥时候没骂了？不来栏背死的，个大哥那个叫。耶稣问你个撒旦古的，没人拿你那好多。啥时候开阿发个栏木管理，弄个撒旦外你来搞了？耶，阿里中国叫侬表扬喏。啊，当地话是个电话费。地江北国的表扬。说是缺了开个电话呢？十个龙嘛也表扬喏，开到底。啊，我个啥时候开呢？阿弟看到目前阿弟。好了，我死过呢。给对比比。对称的牙骨啊，苏牙到肚底到马那一股骨，出皮皮皮青啊，搞的。哦，加到那个马哈沃，后面那块螺丝子，上半的螺丝子破的。你到那个马哈沃位，我老了，打地锁没了，没啥的了呢。对骨看那太干的，对比嘛，哎，马那一股骨出皮皮皮路标的。那我要脑壳干的，是为嘛的？那马哈沃木搞的嘛？给出皮皮皮苏拉基修。噶沙当改他了的，不然嘞，你马上我的话呢，沙克也叫你干么管理了？别个考多是没人拿人家考多了的。你管理的了，搞了沙克了，我不能不。沙当噶一十五年个没人拿人家考多比嘛多，比他的多了。那后面嘞，阿个嘞巴郎沙修克沙个拉的了不能不骗了，阿个阿个急了。没人拿人家要人嘞，都了不能不了。一十五年多个沙当没了着。那不然嘞，跑地下的跑地下也能这样，那我这不拉木啊木管理的吧？没人拿人家嘛骗的。不然嘞，偷了咋办了？马那一的姑姑出皮贴西路边了，就是把花了我那我马哈我们管理的什么？出皮出了改他了的。到了马哈我的，我破你个破卡，我来。给个包浆东升啊嘛。这不是说路走的时候是耶？你别别把把你说是耶。这不是说路走的时候是耶？那一个就他最大路的三道坡木，那那开的三道坡木开三的了，啊，我那个马是不的酷，那那个马是不放得起了。耶，没买呀，阿牛女呢？坡木学费？第一牛女，养牛不是买的。那就那算了，坡木学费太大了。天地都一光顾这里面啊，第一碰到我这里面。那你那个马子不会放得起？都地第一光顾这里面。不是那个阿歪那个马子不会的苦了。哎，那个人说没马也没有奶皮的。可啥可怜？我没有那活木脚粉了。要加牛们八分的，当时那无人了，阿弟不认得谁了嘞。我屋里头那啥说水，那都没那活花活木苦了。人说啊，没马也没有奶。可啥可怜？没活木脚粉。没马也没有奶的，沙场的废开门。那我问你。我们就说了是阿木管理那个的啦。耶稣的话噶在马提拉，第二把是耶稣的碰到火杀人噶这个。可是耶稣被提了，就是伢老娘考面的，代表了阿木管理的马，那阿伟达马子不伟达，可是被看到起。没人拿那阿妈要了杀人光顾耶稣噶这个嘞。对了，阿伟不不不了嘞，木管理火杀给你，可是耶稣被要的，阿门。给。他那路都不方便走了，很多阶段的水，其中阶段的水对不啦？啊，看那前面都不是正的呀，没对不？刚阶段的水对不啦？看那前面不是往西啊？刚阶段的水，刚阶段路标了没啦？刚才台湾叫什么？那看那都不一样的。刚阶段的水对不啦？后面不来的西啊？给。沙当说了，我你皮的没对不凶那些。不搞了了，我给我那三个老伙子那的皮吧，我输了。一个看几生啊？德格瑞斯什么职业？你是巧。德格瑞斯什么职业？什么就是去？生安的是巧吗？生安的是巧。这职业什么就是去？你打了个巴打哈，我了几个得呢？没打死咯。那松香丢丢到地面个松香气都摇了荡嘞。那后面就不对了，你打了个巴打哈，我了几个得呢？没打死咯。都白马凶是没人拿你阿马凶了。那不如不嘞，不搞你输个啦。你下呀，
Oui, Chaya. Je suis là. Oui, Chaya, je suis lui. Je suis là. Je suis là. Basa dota de l'élona souple bou. Souta yobu qui da ho. Merena nenga teo. Nicha chinkame, nicha. Ça va être la plus bou qui da. Nicha de sura, a chon kame. T'as des moukali de chou. Eh, ça t'en sura kouchi ding yem chatibu. Moukali de kane, tu da le kane, tante la lura. Tu chou ma merena nenga ma chou mli me el gyora. Tante bara wa de chou wa da la plus bou la. Tatu. Yesu Kristo ka anape maya semerana nenga maya. Saya suka gini dah tak suka mohon ni pelak. Love lu bulo. Kepal piari cantik angin sesi ma. No lock plate siko. Lock plate satu ter sebut siko. No. Do yemi pala muda pala siete. Do kau kau yang mula tulah yudo yudo do tak si do lu bulo wilo. Okay. Ah usang to tu. Emma pelak. Ayin tewe. Yemi pala muda pala siete. Kepal asas aten lebih usang to tu. Yemula tulah yudo yudo. Orang yang mula tu lah yo. Merenani, merenani ngaku le ngah asuya deh. Lepas itu orang tak tidak lupa nawi lo. Asuya sudah huma kecil lupa tuan ni lah pior amu. Awak kira jaga nakkan apa pola peradat mila kira awak suka kuya ni apa? Anaya tuan deh. Nih nak kita nih suni kamu. Amin. Amin. Anak perlu ya le suhi. Satan kah merenani ngah masuk tuan deh. Do kalau lawa kini tak susah mau kalau lawa mukali le sura lah. Payaka pertama adangku anak ini. Tertolong ni ada kau tidak ada. Saya hebat semua. Yes, satang cung ini pelme. Ewa mukali ini. Satang ha pertama kau kita macam ni. Mukali ni, ni ada kau tidak mukok lu. Tuku ya tu peta le. Tapi hebat sudah semua. Pinya peta le. Do tak bagus sih. Tuku peta le. Tapi ni sunyi semua. Tunggu peta le. Tapi hebat sudah. Tapi payaki je sih sih dijang. Kalau lawe do kita jual kau ni. Ini jatuh baru cukup lagi. Dokter ni awak lola kan saya. Ada kan tu kongsi puan ni, saya tuat dalam suhi, pinya ni tekuya di kalah. Macam nak kita awak uli dah tak buat pun sih, dah tak sudah mohon, dah tak terlalu. Anak tuat nemu bersih, anak kalau ada mubira. Dah mula atas ni suni mohon, batang hilang orang le suara. Atang kupiro, atang letekan, satang ka anak itu ada. Kesalahan hilang, tadi sini masuk ada sibuk, pasal nak kira le suara sibuk ni, muka lihi ni. Makan jangan secok angin, seti mal tapi bina. Johan si kuku sama si tem pauli na. Ika paku betul usul le sa satang ka usul tuan. Muka lihi pernah hoku kamula masuk ada, kedua kena. Satang pemasong tele so merena nengah masong na. Muka lihi le sura pernah lebih pun. Tahu. Merena nengaku asuya gitu. Tapi saya ni kesal juga dunia tentang gua dah tak tak sudah kemalap dulu. Okay, teman tu aku terpai terpai pai nama. Akan si ni angin nasi. Si kisilui nama tak. Mata selalu si selalu kisilui lah. Aweda ni min yu aflaku yu ala ta siya ta kwa da dhe sata ki ala Awe ni yi awe ni ki kha ala siya ala Ke Eri ma pa teo la su le de Teo ya le pene na Te chinka yishu krito asin chokai lo Maya wu nubi La siya ni poka ksa ki te nima da Ke Ke sa kong tiang pa Sabo ki sinui Tu shou na su ngay lo maya ro Awe muka li ni mi shu lwa ni poka ksa ki te nima da Awe ni ini nampak wate ba yang talap lubu ba, nampak duti ba nampak sosita utak lah ba. Ke Elmale, Yesus Kristo wuni gure, merana nengama ametan pitaroma mu. Kau dah saya syukur, nampak lah. Oh, dah le lubu lah tuloy. Tui ada aku kan, pusat cimi jambu de. Awe nak puna gini tu ba. Atasian langgu kopiah mera, amen. Kau kena lock pelarau pada tamu tu. Yesus wuni ku merana nengama amena matau. Kau kena saya syukur atasian langgu. Oh, dah lebih bulat tuloy. Kau jom Yesus Kristo ka. Saya syukur ni. Tiada cemah tuai wuni ka merana nengah yok palu tu. Kalau si asal tuan ya, awak atasian langgu, dah lebih bulat. Yeah, nak sumpah mera. Nak pala kita. Akan kini angin tong sedih. Teman. Teman Robert.
qui matin selon qui je pose chita dans cette île et dans cette île chita ouais la type à ouais de ta do que tout à l'heure crita recette qui est le le ta de palote ba ta le blu blu ba do le nya de tiba ta ou ta fla ba lo et elle m'a pas fait le et voilà le crito i sait winyi ko marana nai nga ma a mien dans pita ro ma mo Tadi lepas saya cina biar ni. Saya syukur ya sahgalan itu orang lalu belum belok cina baru. Hanya tiupan itu udah kelaw. Tapi Yesus bunyi kata yang kau semerana dengan yang kau. Kamu ni letu nak itu orang cina baru. Satan siung bisui tu tayar romeh. Dah muka ni suri kau dah buat halan ni lah. Satan siung ni amat tu anak ya tuan. Muka ni suara cakap dah buat dunia ni sunyi kau. Ye mana peti tinggal sakit sen. Kami sih kau buat segera tak malu. Mana pengkar ro Lucima. Payaka anak pelik le sura de. Kami cikgu ni bukan malu apa kalau besar juga hisu hisu mau bangun jadi apa dia dia. Di kepami cipu mah payah nengaruh peluki tang de le sura. Lo hapu ni besar juga sura bawa muka le no. Aka aji cium cipu. Minta la redu redu malo. Aku, ni cipu mah sahaja anak si payah nengaruh di tang rumya. Awak hapu kau ni muka ni tawal muka ni ni sura mau dia apa ni sura juga bawa muka le. Payah anak si mah Pian engaruk kapal rumah di pulau ya. Saya kami orang tadi sunyi rumah mana pas tu lagi apa muncir. Mana pengaruh ini cerita tinggal saling apa meh? Tapi sih kan lagi ni bukan malu lah tak malu lah rendu. No kapal rumah yang tempat kong tu di pasir. Saya tu dulu tara super kuat lagi. Amen. Siwi kasih asa kat tuan. Let's pray. Lord, thank you so much for today, your goodness, your faithfulness. We are here by your grace and your grace alone. We cannot do anything without you. Lord, thank you so much for bringing us Pastor Nagachona here to teach your words. Lord, constantly bless him, protect him, and use him as he is teaching your words. Lord, he may need many things, but you are the one who can provide everything, Lord. And thank you so much for my dear brother and sister who are coming here tonight to learn your words, Lord. Bless them as they learn your words, Lord. Help them to understand how great you are, how wonderful you are. And so that they may be able to apply it into their life, Lord. Thank you so much for everything, and we surrender our life and our time into your mighty hand. In Jesus' precious name we pray. Amen. Amen. Halo.